Okay, what's up guys? Aku ada ambil sebiji Y15ZR. Okay, ini dia punya motor. Okay guys, kalau korang tengok mesin dia jalan sikit. Side mirror tak ada. Arm pun dah tukar kat sini. Seat ni pecah kat belakang ni. Cover dia tak ada. Okay, kat sini brake pun dia tak pasang. Okay, ni bahaya. Okay, sini kita boleh badang sikit. Ini lampu signal belakang semua. Ini adalah kabel brake belakang. Okay, sekejap lagi kita akan pasang. Okay, ini dia punya kabel brake. Ini minyak. Signal, kanan kiri, side mirror. Baik dia. Berapa? Nak tengok lubang. Okay, hari ni kita buat kerja dengan sebelah tangan. Sebelah lagi kita pegang kamera. Dapat tak? Brake pad tak ada. Brake pad tak ada. Brake pad tak ada. Aduh. Ini kan ada brake pad.